Red. Green. Aha! Blue. Yellow. Aha! Pink. Red. Yellow. Green. Blue. Yellow. Green. Red. Blue. Pink. Brown. Orange. Purple. Brown. Orange. Pink. Purple. One, two, three, four. Uh-oh. Red. Uh-oh. Green. Uh-oh. Yellow. Uh-oh. Blue. Yeah.
1, 2, 3, 4. Pink. Brown. Purple. Orange. Red. Green. Yellow. Red. Yellow. Green. Pink. Orange.